Hai guys, kembali lagi di video Anda YouTube channel. Jangan lupa like, subscribe dan share. Mantap boh. Hai semua. Hai. Hari ini kita akan belajar peribahasa alim kucing. Apakah maksudnya kak? Maksudnya ialah berpura-pura baik. Contohnya ialah Abu selalu berpura-pura baik di hadapan ayahnya. Tetapi di belakang ayahnya, dia seorang budak yang sangat nakal. Oh, begitu. Kak, jom kita lakonkan. Jom. Selamat menonton. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal-Quranil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون Ali, marilah baca sama-sama. Bacalah kau sendiri. Aku tengah main game ni. Sibuk je. Aku pelik aku, Ali. Kalau ayah ada, aku selalu baik. Sekarang apa tu? Kau tu pula. Biarlah. Pergilah baca sama-sama. Aku main game ni. Malas aku lagi kau biar baca. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ya ila al-azqani fa hum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kau sedulah sikit kau punya game tu. Alah kau tu slow baca sikit. Slow. Aku nak main game ni. Aku baca slow. Ah, takde. Kau slow juga baca. Aku nak main game ni. Kati lah aku nak kuat je. Slow ke. Seperti kau lah. Innama tunziru manita ba'an zikro wa khosya rahman. Dengan macam kau balik. Tabashiru bimafirat. Kau pun balik. Mana balik? Baca. Kucing, dah pula. Ni pakai. Ni pakai. Kau ni.
langit terjauh Rabbahu Azim. Allahu Azim. Bagusnya anak-anak papa ni. Sepanjang papa pergi kerja tadi buat apa? Baca Quran je. Oh, baca Quran lah. Buku, sekejap sekolah buat tak? Baik, dah buat dah, siap dah. Kakak ada apa-apa nak? Yuran. Oh, kakak ambil yuran. Yuran apa? Tuition? Sekolah. Berapa tu? Lebih. Abang? Abang sebenarnya nak beli baru. Tadi abang nak ajak mama pergi beli, tapi mama cakap mama tak cukup duit, boleh tak kalau papa tambahkan? Oh, ya ke abang beli apa-apa, nak buat apa? Nak buat pergi sekolah. Okey. Anak ni duit orang kakak. Okey. Terima kasih. Yang ni nanti anak ambil dulu ni, nanti kalau tak cukup nanti beritahu. Eh? Oh, terima kasih. Okey. Belajar pandai-pandai tau. Okey. Okey, bagus. Baik. Ini baik. Ingat ya kawan-kawan, ini hanyalah lakonan semata-mata. Jangan jadi pelajar macam Ali ya. Dan jangan lupa peribahasa yang kita pelajari tadi, iaitu alif kucing. Bye.